不吃咖喱。Di le jalannya, di le nak jalannya tu. Ah, 17 minit tu. 17 minit dek. Dah lama tak bawa lah. Dah lama tak bawa. Dah lupa macam mana nak guna. Mana nak guna? Dia naik ni. Udah putus. Mak lo takut. Aman. Tak masuk. Tengah mandi ni. Nenek. Apa? Apa? Mamai minyak.